Hello, welcome back to my channel ALIEF QALISH CHANNel. Okay, so hari ni aku nak cerita macam mana cara untuk buat akaun KWSP. So macam first dia, hampa pergi dulu ke bangunan KWSP. Tu hampa bawa, yang penting hampa kena ada IC. Itu je. Tak perlu bawa surat-surat anak beranak ke apa, tak payah, bawa IC je. Okay. So first bawa IC. Lepas tu hampa mark dekat yang pegawai petugas tu. Lepas tu nak buat akaun KWSP. Lepas tu dia akan bawa hampa pergi dekat mesin ATM. Dia macam mesin ATM lah. Dia macam hampa bawa IC dalam tu. First hampa bawa IC dalam mesin ATM tu. Lepas tu dia keluar apa detail-detail hampa tu. Lepas tu hampa hampa letak cok jari hampa. Okay, lepas tu dia akan keluar detail hampa. Alamat rumah hampa, IC hampa, nombor telefon hampa tu kan. Okay, hampa check. Lepas tu hampa pastikan benda tu betul. Yang seterusnya hampa perlu bubur nombor telefon hampa untuk dapatkan dia punya TAC code tu kan. Lepas tu hampa nak tambah lagi maklumat. Contohnya hampa bubur email address. Gmail hampa lah. Yang apa-apa tu @gmail.com tu kan. Tu email address tu. Lepas tu hampa bubur nombor telefon hampa. Sekejap dia akan start TAC code. Okay. Lepas tu dah settle. Lepas dah settle tu hampa tunggu. Hampa tekan seterusnya. Lepas tu dia akan keluar surat dulu lah. Yang lulus semua tu kan. Seterusnya hampa pergi dekat kaunter perkhidmatan. Hampa pergi dekat itu akan ada laptop tu. Lepas tu hampa beritahu dekat pegawai petugas tu kan. Hampa bagi hampa punya surat tu bagi dia. Lepas tu bagi dia bubur DC sini. Hampa pun tak tahu DC apa lah. Yang hampa tahu lagi dia send TAC code, hampa bagi dia. Lepas tu mesej send TAC code hampa bagi dia. Bagi dia password lah apa semua tu. Settle untuk hampa boleh check KWSP pun melalui internet je lah. Tak perlu pergi dekat kaunter dah lepas tu. So itu je, settle. Ciao.